Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and a very good morning everyone. So today, as planned, we are going to discuss on exercise 1.4, lines and plans. So I hope everyone has already did the exercise, and if you happens not to know some of the questions, you may ask. Nombor 2 boleh tak, madam? Nombor 2, macam mana? Okey. Okay, 2 apa tu? A ke, B ke, C ke? B dengan C. Satu je. Okay, kita buat C So, benda ni sama saja semuanya. Find 2 points on the line and 2 vectors parallel to the line. Okay. So let's say we're going to see xi plus yj plus. Okay, dia dah macam ni kan. Okay. So kalau saya buat dalam bentuk macam ni, sama saja. Ini cara penulisan saja. Okay. So you nak cari 2 points on the line, you substitute any value of t. Okay, any value of t. Katalah kalau you ambil t equals to 0, actually you akan dapat line awak, point awak 1, negative 1, 5. So this is 1 point. If you substitute t equals to 1, you'll have okay, so this is another point. So actually you boleh ambil apa-apa nilai saja as long as you substitute the value of t, any value. Okay, contoh dalam jawapan tu dia substitute t equals to 0 and t equals to 1. Okay, but then this is not the only answer. Okay, you can substitute any value of t. Faham B dengan C pun sama juga. A dengan B pun sama. Any value of t, then you get the other point. Okay, the other point on the line. Okay, how about vectors? Vectors. Now, what is the vector of this question? Vector adalah yang associate with t kan. So ini adalah vector dia V. So saya keluarkan vector V adalah 1, 2, negative 7. Okay, kita nak tahu 2 vectors parallel to the line. So actually, if the vector is parallel, if V1 and V2 is parallel, then we can say V2 equals to K V1. K ni pun sama juga. K is a scalar, any scalar. So dia macam T tadi tu. So you boleh letak apa-apa nilai K untuk dapatkan vektor yang selari. So maksudnya dia adalah gandaan bagi V ni. So kalau saya letak K equals to 2, kalau 1 dia dapat benda tu jugalah kan. So saya akan dapat, let's say V yang kedua, 2 darab 1, 2, negative 7, which is 2, 4, and negative 14. Okay, if I take K equals to 3, then my second, the V, will be okay, so again, you can take any value of V. Contoh macam jawapan ni, dia ambil V, K equals to 1 and K equals to 2. Tapi saya ambil 2 dan 3 pun boleh. Faham yang bertanya tadi tu?
Okay, ada soalan lagi? Do you have any question? Can you see this one? Okay, clear. Doktor, Yeah. saya nak tanya soalan 21D. 21D, D, bola. B, okay. Find an equation of the plan that satisfies the stated condition. Okay. First, what is equation of plan? So equation of plan is n dot r minus r naught, ini semua vector, equals to 0. Okay. So you have to have a n and r naught. N tu adalah normal vector, r naught adalah point on the plan. Okay. So B, the plan that contains the line. Okay, katalah ni awak punya plan. Dia kata dekat plan ni dia ada line. Dan line ni vektor dia adalah ni line vektor dia adalah x equals to 2, negative 2. X equals to negative 2 plus t. Y equals to 2 minus 4t. Y equals to 4 plus 2t. Betul, negative 2 plus t. And is perpendicular to the plan. Perpendicular tu apa maksud dia? 90 degrees kan? So maksudnya awak ada lagi satu plan ni, katalah plan tu ke atas ini. Okay, kenapa saya lukis ke atas ini? Sebab saya nak buat yang ini dengan ni 90 darjah. Okay, so sekarang kita nak cari equation plan ni kan? Equation of plan. Apa dia? Okay. Dan equation plan yang atas ni dia dah bagi dah. Which is this one is x minus y plus z equals to 9. Okay, if we have an equation of plan, kita akan dapat apa kat situ daripada equation of plan tu? Kita lah ini plan A, plan B. Plan B ni yang kita nak cari Okay, untuk plan A, kita dah boleh tengok normal A tu kan? Which is 1, negative 1 and 1. Macam mana baca normal tu? Jangan lupa baca normal tu mestilah daripada kalau ada AX plus BY plus CZ plus D equals to 0. So your N is ABC saja. Okay, the constant for X, Y and Z. So in this particular question, the normal for A is 1, negative 1 and 1. Okay, 9 tu you tak payah nak tengok lah. Okay, so sekarang untuk buat equation of plan ni, kita kena ada apa? Normal kan? Sekarang ni dia tak ada normal. Yang ini, plan ni, normal dia adalah keluar macam ni juga kan? Because the normal must be 90 degrees to this plan. Okay, so this is the N, A. So sekarang kalau awak imagine awak ada dua vektor. Satu yang N ni normal, satu yang bawah ni which is the V. Okay, V ni apa dia? Baca the constant that ada kena mengena dengan T saja, which is 1, negative 4 and 2. Okay, the constant that associate with the variable T. You have 1, 4 and negative 4 and 2. Okay, so sekarang macam mana you nak cari, bila you ada dua vektor, macam mana you nak cari vektor yang 90 darjah pada dua-dua vektor ni? Ini yang you nak kan? This is the NB yang you nak. Macam mana you nak cari NB ni? Bila you ada dua vektor. Okay. So you kena buat cross product. Okay. If you cross N, A, cross with B, then you will get the NB. Faham Kita nak cari normal vector. Kenapa kita nak cari normal vector? Sebab kita nak construct the equation. The equation of plan requires a normal vector as well as the point. Okay. So normal vector ni kita buatlah dulu. NA kita adalah ada kat atas ni kan. So I, JK, kata tu 1, 1, 2, 3, 4, 2. Okay, so for dot product as well as cross product, you have to know how to do the dot product and cross product for vector Kena tahu yang ni Saya ambil calculator dahulu Okay, yang lain tu boleh buat sama-sama dengan saya sambil-sambil.
Okay, so you ada 2, -1 dan -3 as a normal vector. Now you already have your normal vector. How about R0? R0 is the point on the line kan? On the plane, sorry. The point on the plane. So, point on the plane, you ada line tadi kan? Line tadi ada point juga kan? Which is 2. This is R0, which is -2, 2 and 4. So, we will use the same R0 here. Okay, kita akan gunakan R0 yang sama. Sebab dia memang atas plane tu. -2, 2 dan 4. So, kita akan ada equation of plane sama dengan 2, -1, -3. Dotkan dengan X tambah 2, Y tolak 2, Z tolak 4. Terus tu 0. Okay, sebab ini point dia, ini kan R tolak R0 kan? Dan R0 ni point dia adalah -2, 2, 4 tadi. Okay, so seterusnya boleh buat lah, tak ada masalah dah. Empat tambah 4, 12, 14, 15, 18. Okay, so this is your answer. 2x minus y minus 3z plus 18 equals to 0. You may see the updated jawapan ni dengan yang saya bagi tu tak sama kan? The updated I have uploaded in Kalam. Okay, siapa yang boleh buka Kalam sekarang boleh tengok Okay, ni ada soalan lagi? Nombor 11 boleh tak madam? Nombor 11, sekejap Hello. Thank you madam. Hello. Jawapan boleh tengok di Kalam Ya, saya. Hello. Soalan nombor 11. Okay, sekejap Okey. Nombor 11A ke B tu? Katalah 11A. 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 Find parametric equation of the line that is tangent to the circle x squared plus y squared equals to 25. Point 4, 3. Okay, apa yang dia nak actually? So, katalah you ada bulatan ni, jari 5 kan? And then point 4, 3 tu katalah sini 4, sini 3. Okay, dia mesti menyentuh ni. Sini 3, sini 4. So, dia nak cari tangent. Ni, garis ni. Garis tangent ni. Okay, so equation of line ni apa dia? Okay. So, sekali lagi kita kena ada point kita dah ada dan kita kena ada parallel vector. So, parallel vector untuk this one, kita akan gunakan gradient dia. Okay. So, macam mana kita nak cari gradient dia? Awak jangan terus tolak-tolak macam tu. Awak gunakan dy dx. Okay, the gradient is actually dy dx. So, how do you find dy dx from this equation? Okay, so kita bezakan terhadap x kan. So, kita ada 2x tambah 2y dy dx equals to 0. Bezakan x kuasa 2 dapat 2x. Bezakan y kuasa 2 akan dapat 2y dy dx. Bezakan 25 akan dapat 0. Okay, so kita akan dapat dy dx kita sama dengan negatif 2x per 2y. Atau negatif x per y. Okay, so you masukkan point this one. So this is point for x, this is point for y. Okay, so dy dx pada point 4, 3 we will have negative 4/3. Okay, so atas ni y kan, y is associated with j and x is associated with I vector.
Okay, maksudnya kalau you ada x, y, ini adalah vektor x, vektor I. Vektor I dia mesti selari dengan paksi x dan ini adalah vektor j. Dia mesti selari dengan paksi y. So kalau dy perbezaan pada y kita tengok pada j dan dx kita tengok pada I. So maksudnya atas ni adalah untuk j, bawah ni adalah untuk I. Okay, sekarang ni mana you nak letak negatif ni? Dekat atas ke dekat bawah? Actually tak kisah. Mana-mana saja. Cuma beza dia, katalah ini kan tadi garis awak. Dia akan beza kat sini saja. Sama ada awak ambil vektor yang ke atas atau vektor yang ke bawah. Okey. Tapi kita tak kisah kat sini sebab kita nak apa? Kita cuma nak parallel vector. Doesn't matter the vector is positive or negative. But as long as you get a parallel one. Okay. So let's say I put the negative on the I. Kita buat dua-dua lah So your V is 3, negative 3, 4. Or 3, negative 4. Okay, dia ada dua yang ni lah. So what is your R0? Your R0 tadi dah soalan dah bagi which is 4, 3. Okay, so your R is equal to R0 plus TV kan. Equation of line. So 4, 3 plus T, negative 3, 4. So if the question asks parametric equation, so you have to keluarkan x dan y, which is x will be 4 minus 3t and y will be 3 plus 4t. Okay. Or kalau you macam tadi saya kata, kalau you tukar, you bawa ambil yang ke bawah, then it will be x equals to 4 plus 3t and then the y yang jadi negative 3 minus 4t. So this is your answer. Okay, so for C pun, ni A kan. Untuk B pun sama juga. You have to differentiate, masukkan nilai and then make sure the dy dx is, y is for j, x is for I vector. Then you get the vector, you get the point, then you can construct your equation of line. 12 pun sama juga. Sebab 12 ni pun dia ada parabola kan. Okay, so you kena bezakan dulu dan cari gradient dia, masukkan nilai. Okay. Faham tak? Ada soalan lagi? Do you have any questions? Hello? Siapa yang tak dapat nak cakap tu boleh ni. Kenapa V ada dua jawapan? Okay, because V is a vector kan. And then vector, it has things to do with magnitude and position or arah kan. Okay, so vector ni dia memang ada arah negatif positif. Okay, the equation of line dia cuma nak parallel vector. So dia tak kisah pun vector tu vector positif atau vector negatif. Contoh katalah awak ada ni line awak. Yang ini adalah vector V1 awak boleh guna. Dan katalah ini V2 pun awak boleh guna. Sebab apa? Sebab semua ni adalah selari. Faham And then tapi V2 tu dia ke bawah kan. Bila dia ke bawah dia negatif. Bila dia ke atas dia positif. So V yang ini pun samalah. Yang ini. So actually untuk equation of line ni, kalau you tengok, kalau katalah you ada line sampai 3 line kan. Dia bagi 3 line. You dah dapat vector dah. And then nak guna point mana satu, you boleh guna mana-mana point. As long as the point is on the line. Itu yang you kena faham. Katalah ini point A, point B, point C. You boleh guna point A, you boleh guna point B, you boleh guna point C as your R0. Okay. The question memang
akan jadi beza. Tapi bila you masukkan nilai T, you dapat balik benda ni sebenarnya. You dapat balik semua tu. Cuma nilai T tu dia akan jadi berbeza lah. Contohnya kalau you ambil A, then your T equals to 0 starting from A lah. Okay, and then B will be your T equals to 1. C will be your T equals to 2. Let's say your friends pula your friends dia ambil B pula, B. So starting you is T equals to 0 here, starting your friends. And then your friends here might be dia punya T equals to 1. So this one might be dia punya T equals to negative 1 pun boleh. Tak kisah. As long as bila you masukkan nilai T, you akan dapat balik semua point tu. Cuma pada nilai T yang berbeza. Faham tak? Tapi itu equation of line. Equation of plane lain. Equation of plane, masukkanlah apa-apa point pun. As long as the point is on the plane, dia mesti dapat jawapan yang sama. Maknanya equation of plane ni dia ada satu jawapan yang unik. Satu jawapan saja. Tapi equation of line tak. Dia ada jawapan lain-lain. Tapi jawapan tu semua akan berkenaan dengan line tu juga. Kita boleh check. Nanti kalau you bagi jawapan lain-lain, saya tengok je saya tahu dah jawapan ni sama ke tak. So jangan risaulah. Okay, 13A. 13A ni substitute value saja. Soalan nombor 13 ni lah, semua sama substitute value saja. Okay, so kalau you tengok x-axis tu kat mana? Inilah kan? Okay, yang saya boldkan ni. Ini adalah x-axis. Sepanjang-panjang x-axis ni, y is equals to 0. Okay, y is equals to 0. So, you substitute lah dulu y equals to 0 dalam y ni. Dapat t kan? Dapat t tu apa dia? You masuk balik kat sini. Macam tu. Contohnya. Okay, so maksudnya dia akan intersect pada x-axis pada 7/3 kosong. Faham Untuk yang B pula, y-axis. Kalau y-axis apa yang kosong? X kosong. X equals to 0. Then you follow this step back. Kat sini Dia dapatkan jawapan. Okay, untuk C pula. Y equals to 3 minus x square. Okay, sekarang parabola. Parabola awak sepatutnya masam kan? Y, x. Okay, sepatutnya dia masam tapi dia naik pada 3. So, macam ni. Okay, sekarang kita nak tahu di mana dia memotong this parabola, your line. Okay, intersect with this parabola. So, macam mana? You substitute yang ini pula. Bukan x kosong, y, bukan y kosong tapi y equals to 3 minus x squared. Okay, so tadi apa? So y equals to 3 minus x squared sama dengan negatif 1 tambah 3t. Okay, so you arrange daripada sini and then substitute into x. Okay, and then carilah dia punya intersection. You buat benda sama juga kat sini. Okay, nombor 13. Okay, 14, 15, 16, 17 ni semua benda sama Okay, first of all, you check dia parallel ke tak? Itu dulu.
Maksudnya V1 sama dengan K V2 tak? Kalau V1 sama dengan K V2, you tak payah nak buat intersect or skew semua, tak payah dah. Okay? Tapi kalau dia tak parallel, baru you buat intersection tu pula. Faham tak? Faham eh? So, dia punya step mesti cari parallel dulu. Sebab dia kalau dia selari, dia tak akan berjumpa. Dia tak akan intersect at one point. Okay, 14 hingga 17 tu 18 ni senang saja. 18 ni dia memang dah bagi point dan juga normal vector. So, you just substitute into equation of plane. Okay, 19 ni, dia ada 3 point kan? So, first of all, you have to find a normal vector. So, how do you find a normal vector from 3 points? You have to, apa orang kata? Do a cross product of 2 vectors kan? Okay, so you kena cari, you cari 2 vector dahulu, buat cross product, dapatlah nilai, dapatlah vector n tu. And then you can, ini yang saya kata tadi, and then you can choose any point to be your R0. Soalan nombor 19 you boleh try 3 point. You akan dapat jawapan yang sama saja. Okay? Okay, 20 adalah Madam. Yang 15 kan? Macam dia boleh buat skew. 15 Q tu maksudnya dia tak parallel, dia tak intersect. Dia, maknanya dia tak sama semua macam mana? Dia tak parallel. Dia kan sebab, sekejap, ini apa ni? Determine whether the lines and line are parallel, intersect or skew. If intersect, find the point of intersection. Dia ada 3D kan? Okay, 3D dia memang ada kemungkinan dia tak intersect. Kalau 2D tak, 2D dia kalau dia tak parallel je, dia memang akan jumpa. Sebab 3D kita ada ruang 3D yang luas kan. Okay, walaupun garis tu tak selari, dia tak akan berjumpa. So bila dia tak jumpa, dia tak selari, itu yang kita panggil skew. Awak dah try ke buat 15 ni? Skew tu apabila awak masukkan nilai X dengan Y dengan Z tu, dia ada salah satu yang tak sama. Ataupun semua tak sama. Betul. Ataupun dia memang, dia at least salah satu tu tak sama, dia dah jadi skew lah. Dia mesti kalau nak intersect, mesti semua sama kan? X, Y, Z mesti sama. X, Y, Z mesti sama. Katalah ni plan awak, ini line awak kan? Pada point of intersection ni, this is point of intersection. So X1 mesti sama X2, Y1 mesti sama dengan Y2, Z1 mesti sama dengan Z2. Kalau salah satu tak sama, dia tak jumpa lah, dia skew lah. Maksudnya dia tak intersect. Bila dia tak intersect, confirm dia tak skew lah, sebab bila dia tak intersect, dia tak parallel lagi, so dia memang akan jadi skew. So this one you may try masukkan nilai X, Y, Z tu. Okay. And then tadi saya nombor berapa? 20. 20 is in between line and plane. Okay, line dan plane, you nak check dia parallel ke tak, dia bukan guna V1 equals to K tu atau N1 equals to K. Tapi dia kena guna dot product kan. V dot N must be equals to 0. V dot N must be equals to 0. Kenapa V dot N? Sebab line tu, dia ada vektor yang selari, vektor V. Tapi plane ni, dia ada vektor yang normal, vektor N. Kalau nilai awak dengan plane ni, selari kan, nak selarikan dia sama je, V dengan N ni mestilah 90 darjah. Baru awak punya line dengan plane tu selari. Bila 90 darjah ni, kita guna formula V dot N equals to 0. Kalau sama dengan kosong, maknanya dia 90 darjah, maknanya dia adalah line dengan plane awak tu selari. Kalau dia tak 90 darjah, maknanya dia akan sengit sikit kan. Macam yang ini kan tadi dia punya ni macam ni. Okay, yang ini dia tak 90 darjah, dia bukan 90 degree. So dia memang at one point bila dia turun lagi hujung ni, dia akan jumpa. Okay. 21 kita dah tengok 21. Okay, 21 dah tengok. Okay, distance.
Distance tak ada masalah lah. Okay, ada lagi tak nak tanya? The plan, okay, tengok 21C tadi 21B kan? 21B, okay. Tengok 21C. The plan, okay, plan through the point, so ada point kat sini, 2 negative 3, 1 that is perpendicular to the line. Perpendicular maksudnya semudah je lah. So ini ada line awak. Line ni, ini line, ini plan. Okay, line ni dia ada apa? Dia ada x equals to negative 1 plus 2t, y equals to 2 minus t, z equals to 3 minus t. Okay. So obviously kalau 90 darjah kita boleh guna line ni sebagai kita punya n jugalah. Okay, so line ni dia ada v kan? Dia ada v, so v ni actually kita boleh guna sebagai n kita juga untuk plan ni. Okay, so apa v dia? Baca daripada sini dia adalah 2, negative 1, negative 1. Okay, the constant that associate with t. 2, negative 1, negative 1. So ini juga adalah n. 2, negative 1, negative 1. And then the R0 dia dah bagi, ambil lah yang tu. 2, negative 3, 1. Okay, so dia boleh ambil dah lah So, 2, negative 1, dot with R minus R dot. X tolak 2, Y tambah 3, Z tolak 1. Sama dengan kosong. Negatif 4 tolak 3 tambah 1. Tolak 6 sama dengan kosong. Okay. Boleh So ada yang tak faham tak? Kalau tak ada soalan kat sini, ada yang tak faham ke? Nak suruh saya terangkan lagi ke berkenaan lines and plan ni? Okay, so yang pertama sekali aku kena tahu adalah equation. Equation untuk lines and equation untuk plan. So they have different equation kan? So for line is R equals to R0 plus TV. But then for plans is N dot R minus R0 equals to 0. Okay. And then the vector is also different. Vector for lines, the R is a parallel vector. However, vector for plan, the N is a normal vector. Normal vector maksudnya vector dia tu 90 darjah. Kalau awak ada plan, vector dia 90 darjah. N. Ini pula kalau awak ada line, vector dia adalah parallel. Okay, and then you have to know the parallel test. Okay, kalau in between line dengan line, okay, line dengan line is V2 equals to K V1 or V1 equals to K V2, mana-mana pun tak kisahlah. Okay, sama juga untuk plan dengan plan. Plan dengan plan, tengok normal dia saja, which is M2 equals to K N1. Tetapi kalau line dengan plan, you tak boleh tengok K tu dah you kena test equals to 0. The dot product of the two vectors must be equals to 0. Then it is what we call parallel. Okay, and then after the parallel test, you have to know the intersection. Intersection ni guna substitution method je. Substitute lah x into x, y into y, z into z. And then if you didn't get the answer yang sama semuanya, so it is not parallel, it is not intersect, then we call it skew. So you kena tengok intersection line dengan line macam mana nak buat. Dia ada juga ni plan dengan plan macam mana nak buat. Line dengan plan macam mana nak buat. Okay, so basically dia akan guna
Substitution method kat situ. Kalau dia intersect. Okay, to sum up this one lah. Ini saja. Tapi dia akan ada lah soalan-soalan yang macam tadi kan, macam soalan 21 tu. So, macam saya buat, kalau you nak buat soalan-soalan contoh macam 21 tu, you keluarkan dia punya info. Kalau dia kata you ada plan, you keluarkan, you lukis plan siap-siap. And then dia kata line tu atas plan tu, you lukislah satu line atas plan tu. So, you nampak dia punya apa bentuk dia, apa soalan tu nak actually. Okay? And then you can get do we already have the end, do we already have the vector, ataupun kita kena cari, okay, ataupun kita kena buat apa produk ke, okay. Okay, to find another vector from two vectors, you have to cross. Okay, katalah you ada vector A and vector B. Okay, so you can find this vector C if you cross A with B. So ini biasanya untuk kita cari nilai n. So the two vectors must be 90 degrees. Then you ada plan, you ada dua vektor tu. Pada plan awak, ini cara nak cari another vector which is the normal vector. So you have to use cross product. Cross product tu kena tahulah macam mana nak buat. Okay, and then for equation of line, okay, equation of line specifically, the answer is not unique. Okay, it depends on the vector that you choose. Tapi jawapan dia beza daripada positif negatif saja. Not unique, but the answer, the difference is only for negative and positive sign lah. Okay, and then again depends on the points that you choose. Okay, kalau dia bagi 3-4 point, you choose point yang berlainan daripada kawan awak, so maybe jawapan pun of course akan lain. Okay, but then that still represent the same line. The equation still represent the same line. Jawapan je jawapan je lain, tapi line yang dia represent tu masih lagi line yang sama. Okay, and then if the question asks you to sketch, kan dia suruh cari equation of plan and then dia suruh sketch. Sketch tu pergi balik pada chapter 2, which is the sebab ni plan kan. Okay, so the 3-dimensional coordinate system. How do you sketch a plan? Okay. Boleh? Okay, kita buat satu intersection punya ni. So sebab kita mesti tak ada buat lagi intersection. Let's see equation number 6. Find the point of intersection for the lines L1 and L2. Okay, macam mana you nak buat intersection? Saya dah kata tadi you guna substitution method. Okay, sebab pada point of intersection, the values of X, Y and Z for L1 and L2 must be the same kan? So L1 awak ada okay. So jangan keliru di antara T dengan S ni. The T and S is actually the same. It is a representation of parametric variable. Sebenarnya bendanya sama sahaja. Cuma dia guna benda lain sebab dia adalah dua line yang berbeza kan. So actually you can use T1 and T2 pun boleh. Okay, untuk tidak bagi keliru. Tapi actually you boleh guna any variable. Okay, as long as it is actually a parametric variable for that parametric equation representation. Okay, so katalah ini persamaan pertama saya, semua ni, ini adalah persamaan kedua saya. Saya cari yang pertama dahulu. So saya akan ada X equals to okay, dah Z equals to 1, dah cantik Z equals to 1. Sebab kalau dia intersect,
dia mesti ada nilai yang sama. Okay, so ini substitute dalam ni. Saya akan dapat nilai S. So, 1 sama dengan 3S tambah 2. So, 3S sama dengan 1 tolak 2. Iaitu 1/3. So, again, I substitute this one into this one and into this one. Okay, so the point of intersection is -17, -1 and 1. Okay, so you tengok kat sini, you tak guna pun benda dua ni. Okay, sebab you dah directly dapat jawapan based on this Z equals to 1. Okay, kalau you nak guna pun boleh juga, tapi dia akan memanjangkan lagi kerja awak lah. Contohnya, awak buat Y equals to T plus 3 kan, so dapat T equals to Y minus 3. So, awak masukkan pada Y yang kedua. Sorry, T, so X equals to 4 Y minus 3 minus 1 equals to 4Y minus 13. So X 4Y minus 13 must be equals to 12S minus 13. Awak boleh try lah Awak try panjang-panjang lagi ni. In the end, awak akan dapat jawapan sama juga. Negatif 17, negatif 1, 1. Or, lagi senang, awak buat simultaneous equation. X sama dengan X. So, awak dah apa tadi? X 4T tolak 1. Samakan dengan 12S tolak 13. Equation pertama. Equation kedua, awak ambil Y. T tambah 3 sama dengan 6S tambah 1. Equation kedua. Okay, dapatlah nilai T dengan S, masukkan balik. Ini pun boleh try simultaneous equation. Okay. So this is X tadi, this is Y. So in the end, bila awak buat, awak akan dapat negatif 17, negatif 1, 1. So actually you may try anywhere lah to find the point of intersection. As long as you use substitution method. Cuma cara dia panjang atau mudah sajalah. Awak nak substitute mana ke mana tu. Okay, ada soalan lagi? Okay, tak ada Dengar tak? Hello? Yes, madam. Dengar. Baru senyap aja. Nanti bila dah habis baru, thank you madam, thank you madam, thank you madam. Okay, kalau tak ada apa-apa, then
kita habis sampai sini dulu. You may ask me through WhatsApp if you have any questions. Mungkin you belum buat lagi kan? Okay. So buat sampai habis, make sure because this is will be covered in your quiz. And your quiz will be this Friday.